Assalamualaikum and hi semua. So hari ni kita nak buat cheesy egg menggunakan air fryer. Okay, jom kita start. Masukkan 2 biji telur, kemudian masukkan 3 ulas bawang putih yang telah dicincang halus. Masukkan crab stick. Yang ni saya gunakan dalam 10 batang. Kemudian masukkan 1 sudu mayonis. Masukkan mozzarella cheese, yang ni tak kisah berapa banyak. Kemudian setengah sudu sos cukup rasa dan juga sedikit garam. Kemudian yang ni saya masukkan parsley, kalau tak nak letak pun tak apa. Masukkan sedikit black pepper dan kacau sehingga sebati. Okey, bila dah sebati, kita boleh tambahkan lagi mozzarella cheese ni dekat atas. Kalau nak letak banyak boleh, nak letak sikit pun boleh, ikut cita rasa masing-masing. Kemudian saya tambahkan lagi daun parsley dekat atas ni. Okey, dah siap, kita boleh masukkan dalam air fryer. Kemudian bakar selama 7 minit pada suhu 180 darjah Celsius. So inilah dia cheesy egg. Nak keluarkan dari mangkuk tu macam struggle sikit sebab dia lembut sangat-sangat dekat dalam. So kena hati-hati, okey? Kalau nak makan dalam mangkuk terus pun boleh juga. Dah siap. So kalau makan panas-panas ni memang lagi sedap lah sebab dah terasa cheese tu tertarik macam tu, okey? Dah siap, selamat mencuba semua.